Kerajaan Istimewa Orang Melayu dan Bumi Putera tetap dipertahankan. Lawatan kerja ke Tokyo beri keberhasilan pelbagai bidang. Assalamualaikum dan salam Malaysia Medani. Bagi merealisasi visi masa depan dan ekonomi manusiawi yang mampan, semua pihak berkepentingan dalam bidang kewangan Islam diminta untuk perkukuh kerjasama. Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim menekankan peranan yang perlu dimainkan ahli akademik, institusi kewangan dan badan kawal selia. Badan kawal selia diminta mewujudkan kerangka inovasi yang mengukuhkan tata laku beretika dan bukan pematuhan undang-undang semata-mata. Academicians must continue to push the boundaries of knowledge, align the theoretical and ethical dimensions of Islamic economics, and develop practical applications aligned with these core Madani principles. Now, financial institutions, of course, must integrate these principles into core structures and decision-making process and ensure that their products are equitable and accessible. Dato' Sri Anwar menyampaikan ucap pertama pada Persidangan Antarabangsa Ekonomi dan Keuangan Islam yang berlangsung di Ibu Negara. Bertemakan memacu agenda ekonomi kemanusiaan yang mampan. Penganjuran kali ke-15 itu menghimpunkan hampir 500 peserta dari dalam dan luar negara. Semua ketetapan dalam Perlembagaan Persekutuan akan terus dipertahan. Ia termasuk kedudukan istimewa orang Melayu dan Bumi Putera seperti termaktub dalam Perkara 153. Perdana Menteri berkata perkara itu telah pun menjadi pegangan kerajaan selama ini. Beliau mengulas laporan media mengenai gesaan menilai semula keistimewaan Bumi Putera di bawah Perkara 153. Pada Kongres Ekonomi Bumi Putera 2024, KEB 2024. Kenyataan dibuat ahli Parlimen Pasir Gudang Hassan Abdul Karim menjelang Kongres tersebut yang dijadual berlangsung minggu depan. KEB 2024 akan membincangkan hala tuju serta pendekatan baharu agenda pemerkasaan Bumi Putera yang lebih adil, saksama dan inklusif. My Digital Corporation dan Toshiba Digital Solutions Corporation memeterai perjanjian kerjasama perkongsian bagi aplikasi teknologi data raya. My Digital diwakili Ketua Pegawai Eksekutif Fabian Bigger, manakala Toshiba Digital Solutions diwakili pengurus besarnya Naoki Yamaguchi. Majlis turut disaksikan Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi serta Presiden yang juga Ketua Pegawai Eksekutif Toshiba Corporation Taro Shimada. Usaha sama ini bertujuan menangani dan memaksimumkan cabaran dan peluang masa kini melibatkan era digital, rentas ekonomi, masyarakat dan pembangunan alam sekitar. Menerusi kerajaan ini, kedua-dua pihak akan menjalankan projek perintis antaranya menggunakan data radar cuaca, perancangan aktiviti dan perjalanan pintar. Sementara itu, Timbalan Perdana Menteri dalam ucapannya turut mencadangkan agar data terbuka bukan keselamatan diterokai dalam usaha meningkatkan taraf hidup masyarakat seiring era digitalisasi masa kini. Beliau juga mengharapkan lebih banyak organisasi dari Malaysia dan Jepun dapat bekerjasama dalam meneroka data terbuka baharu demi memanfaat kedua-dua negara. Lawatan kerja Timbalan Perdana Menteri ke Jepun beri manfaat besar kepada Malaysia dalam pelbagai bidang, terutamanya sektor pendidikan dan latihan teknikal dan vokasional TVET, bidang pendigitalan serta usaha tangani perubahan iklim. Laporan Nur Ain Abu Bakar di Tokyo, Jepun. Akui Dato' Sri Dr. Ahmad Zahid Hamidi yang juga pengerusi jawatankuasa pengurusan bencana pusat, Jepun punya aspek pengurusan bencana terbaik yang seharusnya dipelajari oleh Agensi Pengurusan Bencana Negara, NADMA dan Jabatan Meteorologi Malaysia. Saya juga telah membangkitkan tentang soal sistem menggunakan satelit bagi mengurangkan risiko terhadap berlakunya jerebu yang terhasil daripada negara jiran, dan ini adalah sesuatu yang mereka telah cadangkan di mana kita akan
mengadakan beberapa tindakan, bukan saja NADMA tetapi juga kementerian-kementerian lain yang terlibat dalam menangani masalah jerbu ini. Menyentuh aspek pendigitalan, beliau berharap lebih banyak kerjasama dijalin termasuk potensi membangunkan kampung pintar yang akan menyumbang kepada peningkatan ekonomi melalui penggunaan teknologi baharu. Pada lawatan ini, Timbalan Perdana Menteri turut memaklumkan bahawa kampus cawangan Universiti Tsukuba di Malaysia akan dibuka secara rasmi tahun ini. Pembukaannya bakal melakar sejarah tersendiri kerana ia adalah kampus cawangan Universiti Jepun yang pertama ditubuhkan di luar negara. Sehubungan itu, beliau turut mempelawa pelajar dari Jepun untuk melanjutkan pelajaran di Malaysia. Saya telah meminta agar pelajar-pelajar Jepun juga dapat memilih Malaysia untuk mereka belajar kerana medium of instructionnya adalah dalam bahasa antarabangsa yang memang pelajar Jepun meminati untuk menggunakan bahasa antarabangsa ini untuk melanjutkan pelajaran di Malaysia. Tahun ini, kira-kira 30,000 pelajar dari negara matahari terbit ini akan dihantar menyambung pelajaran di luar negara. Esok, Timbalan Perdana Menteri akan ke Osaka bagi meneruskan rangka kerjanya di Jepun. Selesai sudah lawatan kerja Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi di Tokyo. Seterusnya, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi akan ke Osaka dan pastinya lebih banyak peluang akan diterokai selain pengajian TVET, tumpuan juga akan diberikan kepada sektor halal. Nur Aya Bakar, Tokyo RTM. Kod Etika Wartawan Malaysia dilancar hari ini. Ia bagi memacu peranan media sebagai sumber dipercayai rakyat dalam memberi maklumat tepat dan sahih tentang keadaan semasa negara. 8 prinsip digariskan seiring perkembangan teknologi merangkumi nilai yang perlu digalas wartawan. Ini termasuk peranan sebagai suara masyarakat majmuk ke arah mendukung pembentukan masyarakat makmur dan berinovasi. Media berperanan amat penting sebagai mata dan telinga yang boleh dipercayai serta juga lidah yang mampu memberikan maklumat tepat dan sahih tentang keadaan semasa negara. Untuk makluman, Kod Etika Wartawan Malaysia ini adalah versi baru yang telah diteliti semula oleh JAPAN untuk menggantikan kod etika yang telah digunapakai sejak 35 tahun yang lalu. Beliau berucap pada majlis pelancaran Kod Etika Wartawan Malaysia di Putrajaya. Turut digariskan keperluan agar wartawan memahami undang-undang, akta dan polisi yang berkait dengan ruang lingkup tugas. Sementara itu, Fahmi turut menjelaskan kod etika yang baru ini tidak akan mengekang kebebasan bersuara pengamal media. Sebaliknya, hak itu akan terus dipertahankan. Tambahnya, kod etika tersebut sudah digunapakai sejak 1989 dan ia hanya ditambah baik untuk perkasa kemahiran kewartawanan secara berterusan. Dalam pada itu, Kod Etika Wartawan Malaysia versi baharu berkenaan dilihat relevan dengan landscape media ketika ini. Dia mengajar kita untuk menjadi lebih adil. Ya. Semasa perbincangan di peringkat awal untuk mengeluarkan kod etika ini, saya pun telah mengutarakan, saya kata, there must be right of reply. Maksudnya, you lebih balanced dan you lebih adil dalam melaporkan sesuatu berita itu. Dan 8-8 tu semuanya ada dalam tu. Maksudnya, conduct you kena betul. Jadi, sebagai seorang wartawan, you have integrity. Kemudian, apa yang you ketengahkan lebih credible. So, I think that's important. Ini satu kod itu sangat bermakna kerana ini akan mendorong kepada kewartawanan yang bertanggungjawab. Kan? Ini akan juga mendorong kita untuk mengamalkan prinsip-prinsip yang baik kerana kita ni hidup dalam masyarakat multi etnik dan multi religious. Sebab we have netizens, we have citizen journalists who are doing part of what we are doing. But only real journalists, for me, professional journalists, can meet up with the code of ethics. Sebab it's not easy to stick to the truth, check facts,
be fair to the people, be fair to politicians, be fair to subjects of our reporting, you know, and we can, you know, the journalists can. Mengenai penubuhan Majlis Media Malaysia, Fahmi memberitahu draft undang-undang mengenainya kini dari fasa akhir dan dalam pertimbangan Jabatan Peguam Negara sebelum dimuktamad di peringkat Jemaah Menteri. Kerajaan dalam fasa-fasa terakhir untuk membawa satu rang undang-undang untuk menubuhkan Majlis Media Malaysia. Dia mengambil sedikit masa kerana proses melibatkan Jabatan Peguam Negara dan perlu dipertimbang dan diputuskan di Jemaah Menteri. Tapi insya Allah dalam masa yang tidak terlalu lama. Sementara itu, kerajaan komited dalam usaha memastikan penggiat seni dan wartawan sambilan mendapat perlindungan yang lebih baik. Ke arah itu, Fahmi telah mengadakan perbincangan bersama Menteri Sumber Manusia Steven Sim Chee Keong semalam untuk meneliti keperluan berkenaan. Dalam bidang kuasa kementerian ini, kita juga lihat kepada seniman, pembikin filem dan juga wartawan, ya, wartawan sambilan. Jadi dalam perkiraan kementerian ada sejumlah lebih daripada 26,000 sama ada wartawan sambilan dan atau penerbit filem, cast and crew yang perlu mendapat bantuan, juga seniman, para pemuzik. Jadi dalam pertemuan semalam kita bincang sama ada boleh diwujudkan skim baru kelak untuk membolehkan beberapa bentuk pekerjaan sambilan ini disatukan dan dengan satu nilai caruman yang mana mereka masih boleh mendapat perlindungan sosial. Saksikan secara langsung istiadat pembukaan penggal ketiga Majlis Parlimen ke-15 2024 yang akan disempurnakan oleh Kebawah Duli Yang Mahamulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim pada 26 Februari 2024 Isnin pukul 9.45 pagi di TV1, saluran berita RTM serta rtmclick.rtm.gov.my. Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim berangkat ke pra mesyuarat Majlis Raja-Raja ke-265 di Istana Negara hari ini. Perkara itu dimaklumkan menerusi satu hantaran di Facebook Sultan Ibrahim, Sultan Iskandar. Mesyuarat Majlis Raja-Raja berlangsung selama dua hari bermula esok dan akan dipengerusikan Sultan Selangor, Sultan Sharafuddin Idris Shah. Dalam hantaran Facebook berasingan, nombor plat kenderaan keluaran khas Gold 1 menjadi milik Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim. Ia selepas baginda membida nilai tertinggi dalam sejarah negara sebanyak RM1.5 juta yang akan disalurkan kepada Kerajaan Persekutuan. Menteri Pengangkutan Anthony Lok mempersembah secara simbolik nombor plat kenderaan berkenaan kepada Sultan Ibrahim di Istana Negara hari ini. Anugerah viral KNKV 2024 yang diinspirasikan oleh KNKV Group masuk tahun kedua penganjurannya. Acara berprestij yang menghargai kreativiti, pempengaruh dan pencipta kandungan digital membariskan finalis dengan impak kandungan positif terhadap komuniti digital negara. Untuk perincian lanjut, kita langsung bersama Nurhela Razali. Kelas, Prof. Terima kasih rakan penyampai Otto dan juga Hazel di Studio Berita Angkasa Puri RTM. Saya kini berada di ZAP Kuala Lumpur bagi anugerah viral KNKV 2024 untuk kali yang kedua. Malam ini saya bersama dengan Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan KNKV Group, Profesor Ajung Haji Adam Richmond. Baiklah, Prof, bagaimana tercetusnya idea untuk menjadikan pelopor dalam meraihkan pempengaruh digital dalam media sosial dalam majlis gah seperti KNKV pada malam ini? Alright, alhamdulillah. Dalam Malaysia, kita belum lagi ada anugerah yang menghargai dan mengiktiraf golongan pempengaruh dan selebriti media sosial di tiga-tiga platform, Facebook, TikTok dan juga Instagram.
Jadi sebelum-sebelum ni kalau ada pun dia selective platform. Ni semua platform kita ambil kira. Dan kita ada penjurian daripada MCMC, daripada RTM, daripada Finas dan daripada pelbagai pihak ahli-ahli bidangnya yang memastikan kualiti pemenang. Dan bukan itu saja, undian-undian daripada peminat tu sendiri menjadikan mereka ni memang pemenang yang berkredibiliti pada malam ni. Okey, Prof, bagaimana pula orang kata dengan pemilihan? Bagaimana berapa ramai artis pempengaruh yang terlibat untuk award pada malam ini? Wow, kita sebenarnya pada asalnya ada 600 pempengaruh yang bersaing pada asalnya. And alhamdulillah malam ni yang akan diumumkan dan yang akan menang hadiah hanya 31 finalis sahaja. So bayangkan, it's sangat sengit. So malam sekejap lagi akan nampaklah reaksi macam-macam pengaruh kita. Alright. 30 saja daripada 600 tu. Okey, Prof. Bagaimana pula saya melihat untuk tahun ini, KNKV Group bertindak selaku penganjur dan juga penaja. Jadi untuk tahun depan, apa perancangan KNKV Group? Tahun depan kita sedang merancang untuk menganjurkan ini di sebuah stadium. Kerana dalam skala yang kecil, kita independently finance this project up to 2 million. So kalau kita ada sponsor, for sure kita boleh buat lagi gah untuk industri media sosial, sebab kita kena iktiraf peranan pemengaruh media sosial untuk memastikan mereka terus buat konten yang positif di media sosial supaya kita dapat kurangkan berita-berita yang tak enak lah. So that's why KNKV Award ni penting. Harap-harap adalah sponsor tahun depan support. Kita boleh buat stadium lah, boleh? Alright, insyaAllah kita boleh buat. Okay, terima kasih Prof atas perkongsian itu tadi dan juga jangan lupa saksikan siaran langsung anugerah KNKV Viral Award ini yang disiarkan secara langsung di TV2 pada pukul 9 malam ini. Sekian sahaja laporan saya daripada ZEP Kuala Lumpur. Kita kembali kepada rakan penyampai Otto dan juga Hazel. Norella Razali, terima kasih. Pusat Sokongan Sosial Setempat PSSS Transit Pertama Negara mula beroperasi di Rantau Panjang, Kelantan. Inisiatif oleh Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat bagi membantu menangani isu psikososial dalam kalangan masyarakat. Menterinya Datuk Seri Nancy Shukri berkata inisiatif bermula sejak 2021 itu menawarkan perkhidmatan secara bergerak di kawasan tumpuan ramai dan pedalaman. Sehingga kini, lebih 44,000 orang telah mendapatkan khidmat bantuan psikososial di pusat tersebut di seluruh negara. PSSS Transit ini merupakan salah satu daripada projek yang pertama sekali, julung sekali diadakan di Malaysia. Kerana selama ini kita ada PSSS tu yang mobile. Jadi dengan adanya PSSS ini, ianya amat membantulah kerana keperluan di bawah isu sosial di bawah kementerian kita memang banyak, melibatkan kanak-kanak, mereka yang didera, you know, domestic violence case, ada juga yang yang memerlukan tempat perlindungan sementara kalau adalah. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas perasmian PSSS Transit Yayasan Kebajikan Negara YKN di Perumahan Custom Rantau Panjang, Kelantan. Malaysia akan mengambil bahagian dalam sesi pendengaran awam bagi mendapat pendapat nasihat Mahkamah Keadilan Antarabangsa ICJ berhubung isu Palestin. Delegasi Malaysia akan diketuai Menteri Luarnya, Datuk Seri Muhammad Hassan. Pendapat nasihat itu akan menyentuh kesan perundangan yang timbul daripada dasar dan amalan Israel di wilayah Palestin yang diduduki termasuk Baitul Maqdis Timur. Datuk Seri Muhammad dijadual menyampaikan kenyataan lisan Malaysia pada Jumaat ini, kira-kira 12:30 malam waktu Malaysia di Peace Palace, The Hague. Malaysia menyertai prosedur pendapat nasihat ini bagi membantu ICJ meneliti persoalan-persoalan perundangan yang telah dikemuka Perhimpunan Agong PBB. We'll be right back.
Baik, berita perdana diteruskan dengan Stadium RTM. Malam ini bersama Ifah Hazim.